mana yang I ada. Kan, saya ada 24 jam, you ada 24 jam. You ada 2 tangan, you ada 2 kaki, kita ada 1 otak. Sama-sama Allah bagi kita benda yang sama. Tapi kenapa saya lain, you lain? Satu je sebab. Sebab saya pilih jalan ni, awak pilih jalan tu. Jadi, you nak jadi orang berjaya, you pilih jalan berjaya. Iaitu, tutup mulut, buat. My father is legend. Dia chef nombor satu dalam dunia. Saya tak nak jadi macam dia sebab dia memang legend untuk Malaysia. Tapi dia celebrity chef. Saya nak jadi restaurateur. Saya nak jadi CEO macam Datuk Tony Fernandez tapi bahagian makanan. So saya nak bina sama empire sendiri dalam bidang makanan saya. Jadi sebagai seorang chef, saya kerja daripada bawah. Kalau insya-Allah satu hari nanti saya berjaya jadi macam Tony Fernandez.